Yo, what's up? Welcome to my channel. Nama saya Hasan. Kita kembali lagi ke dalam rancangan Double S Double H. Yeah, okay. Hari ni aku nak reaksi satu lagu daripada rapper, trapper lah. Tapi sebelum jadi trapper, dia rap boom bap lah. Yang lain tak bukan, it's quite lah. Okay, so dia ada buat lagu dengan Last Khalif, Run That Shit. Eh, dia ada buat lagu yang bertajuk Syukur. Kalau kita nak tahu lagu ni pasal apa, marilah kita mereaksikan lagu ni yang bertajuk Syukur oleh Kuai featuring Last Khalif. Last Khalif sekarang tengah rancak ni featuring dengan rapper-rapper Malaysia ni. Bagus lah. Growing up. Let's go. Aku nak tahu kenapa dia punya video ni 4. Ni sebab 3 ni, bukan 16:9 ni. Ada signifikasi ke, Kuai? Yeah. So sekarang orang buat video, music video semua 16:9 kan. Ni lain punya ratio. Tell my bro to run that shit up. Run that shit up, boy. Khalif, run that shit up. Hey, yo. Syukur. It's just me and my brother. I don't really care about no one. Still rolling with my day one. Bukan datang cari kawan, tak boleh percaya new face. Semua orang two face. Two face. The villain in Batman. Kalau kau tengok Batman, kau tahu Two-Face kan. Muka sebelah lain-lain. I don't. Oh, Ibisu. Let's go. Need new friends. Aku just not locked in. Oh, drill way. Ni first time aku dengar Kuai buat drill. Every time aku buat handshake. Dari a high one. At least style lah. And ni first solo MV dia kan. Sebelum ni dia just drop lirik video je, ataupun featuring orang dari music video. Nobody can stop my grind. Lifestyle godaan syaitan. Ramai nak connect macam wifi borak kosong. Dan aku bye bye baby, please don't waste my time. Don't waste my yes. On the way sending ETA live. Oh, transition tu smart. Mission macam GTA. On tak on, I say IDK. Dari block. On tak on IDK, I don't know. Pergi bintang, cakap mama jangan bimbang. Ah, dia ada release album. Kalau korang nak support, bolehlah beli dengan dia kan. Dari blok ke bintang. Never worry about falling. Me and bro stay terbang. Syukur. That at least mengingatkan aku kepada Birdman lah. Prrr. It's just me and my brother. I don't really care about no one. Still rolling with my day one. Bukan datang cari kawan, tak boleh percaya new face. Is that clouds? Okay. Semua orang two-face. I don't need new friend. Yo. Always get the back before perempuan tu life ku punya moto. Always bagi 100 tapi expect balik tangan kosong. That line was tight. Giving all lah 100% dapat tangan kosong. She's getting deeper dalam laut keliling kau jerung. Diorang nak tahu what's next baby. Aku just senyum. Beban macam gunung. Smoke hilang lepas gulung. Aku dah kalau lepas gulung memang banyak masalah hilang eh. Dengan berada merata stay fly like burung. That cadence style lo. Kalau kau dengar balik. Yang lepas gulung, aku dengan berada merata stay fly like burung. Bless jam hujan merata. Turun, bless jam hujan turun. Life puzzle aku susun. Stack roti dengan butter, harap one day semua untung. Stack roti dan butter eh. Bagus lah, jangan stack coke. Okay, stack roti dan butter. Cari rezeki yang halal lah Kuai. Steady lah, sama-sama untung lah. That's a spirit lah. Aku kadang-kadang tengok Kuai perform dia pakai topi selatan yang S kan, style tu. Dia minimal kan. Ada jual lah, aku nak satu gak topi tu. Sebab abang suka Panther 150 TXR. Crack. Kosong 108. So yeah, Kuai dengan lagunya Syukur, inspirasi daripada Ultimate kan. Sebab Ultimate buat lagu Syukur kan. Okay, overall lagu dia nothing wow sangat. It's just more to feels and emotions lah. Kalau kau nak dengar lagu-lagu dia ada banyak punchline kan, kau kena dengar lagu lama-lama dia Kat Malkuda, ataupun kau kena dengar album dia Dari Blok ke Bintang kan. Sebab topik macam ni, just topik yang
lag-lag kan, syukur kan, tapi nak buat kompleks-kompleks kan. Okay, dari segi dia punya rhyme scheme tu relax ya, dan sempo-sempo ya. Kalau aku tengok pun dia punya delivery tu pun macam relax-relax kan, macam GTA, IDK kan. IDK tu nice lah, dia macam I don't know, IDK tak ramai orang guna terms-terms macam tu kan dalam rap kat Malaysia. Okay, so Kuai terkenal dengan wordplay dia kan. So kalau korang nak study about wordplay, dia adalah salah satu rapper yang korang boleh buat benchmark lah. Selain NBE lah, these two rapper lah, aku rasa diorang ada wordplay yang gempak lah. Punchline yang padat, sendat lah, ketat lah, kalah Spender Superman. Okay, lagu tak ada benda sangat aku nak cerita. And Last Khalif punya beat memang fire macam biasa lah. Tapi yang kali ni macam a bit minimal lah, tak ada yang macam banger kan. Sebab yalah, lagu nak pasal bersyukur kan, takkan kau nak buat macam nak pergi pergi kelab pula kan. Lain pula konsep tu. So it's very chill, and topik memang relax. Kalau kau dengar macam oh okay lah, mamat ni nak bersyukur kan. Okay, other than that, aku kena dengar kot dia punya album tu, the whole album kan. And this, aku nak react kan, the whole album. Banyak kan album yang aku tertinggal ni, album and EP ya. Tapi ya, kita akan tengok macam mana nanti. Okay, aku harap aku ada masa nak react satu album terus lah. Lama tak buat macam tu kan. Okay, aku rasa ni adalah video yang paling pendek lah kot. Kurang daripada 10 minit. Sebab lagu je 2 minit. So, tak ada benda sangat aku nak cerita kan. In terms of delivery, flow, energy memang standard-standard Kuai lah. Memang macam tu ni delivery kan. Tak sure lah kalau orang nak kata, nak tuduh dia mumble ke apa. Tapi sway before this, dia memang boom back pun. Dia faham the foundation, dia faham dia punya basic in writing. So dia boleh buat benda-benda yang dia nak, which is line yang gempak-gempak. So macam aku cakap, so benda-benda ni kau kena practice lah. It takes time lah. So daripada Kuai ke level macam ni, it takes like what, 8-10 years. And so yeah, kalau dia boleh, korang pun boleh lah. It's always about process lah. Okay, I think much to cerita. Apa pun, jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Nah, letak komen kat bawah. Eh, komen lah lagu Kuai apa yang korang suka. Aku dah tengok agak kan. Kadang-kadang aku dah terlepas agak lagu dia. Dia banyak lagu tu. Korang komen apa lagu favourite korang kan. Yang korang rasa line power, aku komen kat bawah. Aku nak check it out lagi kan. Atau boleh refresh otak aku ke apa kan. Apa pun, korang jaga diri. Take care guys. And terima kasih sentiasa tengok WSWH, and aku doa korang sentiasa sihat dan murah rezeki. Apapun, much love. Bye-bye. Yosh.